Jinube Sudan oye. Jinube Sudan oye. Salva Kiir oye. Share Zalo oye. Bañ Salva Kiir mi yardit. Bañ mom Jinube Sudan. Acha mo. Ispika jema nuno kumba. Ispika nyan National Assembly. Ina chamba wa. Masichara kol manyal. Masichara chuka lwa. Achamba wa dbali. Banyiri. Tony Mabor. Governor Lake. Bisa kemana acam wad? Aliyah Baben? Aliyah. Kwa kemana kun? Kwa kemana tukuli? Kwa dikanita? Nah, jinuk. Acam ben? Acam wad. Ben Selva? Yom Italia lagi yom kebir kita. Warna bakal berarti dia buta. Anu berani suka masih best nak kalah malgal wajib buta. Wajib tanya kalau kalah kul. Nak kira berani suka cuy. Aisyah ramai sih dah. Zai mahudanu. Hudud buta Aisyah dah hudud buta nama Rizqat. Hudud buta nama Besiriya Fiyabey. Hudud buta nama Besiriya Fiyuwan. Ishara ada, fiil ishara macam Ramshel. Ramshel tu pernah kita lihat, Ramshel tu mana kita aku. Ramshel tu pernah kita bimbing kita dola, nama bermain sahaya. Majuk majak, ayamul ishara kita di dah 100 kilometer di Jinube Sudan, zalat. Dah hai kelifu, terkiban 20 miliar dolar. Ida seratus kilometer jarak di Jinube Sudan kudu. Ayatnya menjok hanya betul 20 miliar dolar. Laki Ramshel, Ramshel alone. Aisyah yang mana masa pelan betau. Salva Kiir, Rais Salva Kiir ayatnya 20 miliar dolar. Masa pelan betau Ramshel. Masa pelan yang Medina main tu building, laki Shawar betau, Kabari betau, Tosilat betau Moya, Tosilat betau Kharaba. Lama tu mesti terseri wajah tamu bebas atau sekarang atau apa? Maafkan saya kalau siapa yang maaf, mudah maaf. Izin bila? Nenek musim ini, dana Ramshel dah, dah musrua kita jinu bersudan, dah musrua kita harga sabi. Nenek dari siapa betul? Ia yang fokus, ia yang teh. Kalau Ramshel aku najis smart city, you go and Google later on. Najis smart city. What is the meaning of smart city? Ramshel is going to be a smart city. A master plan with Ramshel in Taha. A model with our guy in South Korea, in Seoul. Garib Dalam and a building with Ramshel, they couldn't get in Juba, and then a Bijibu for displacement. Quite by Tansaba Kiri Amul Hajada Kulu. Fiyaja Ude Ramukum, how come for Gibel, Governor Ching, Ring Ching? Ring Ching Mabu. Ini tanya berkal gibel gua is left for law and order. Law and order yang peace. Salam, salam dengan kunci. Salva Kiir mahu kau betul bersyarat. Maaf saya jangan agis berena. Dunia dah kulu, maaf saya ini wajar kulu. Bukan dah kaji cuy, saya jadi terbisil berdeh. Bila kita Salva Kiir semua betul kuat. Fina itu brief dunia, yang tanya biji lembu kuda pun salam. Jadi pun betul dia nalena, sebenarnya nama raja betul. Bayi Salva, aku kena aku tu, bayi. Amin. Indonesia, bayi di. Jangan kau ikut.